العالمين،
bahwa kenang balik isteri dia. Isteri Nuh ni mati dia dalam keadaan dia tak memeluk Islam. Isteri dia nama An-Nuzah binti Barakil. Dan Allah Ta'ala kurniakan 4 orang anak dia, Kana'an, Ham, Sam dan Yamin. Jadi isteri dia An-Nuzah binti Barakil dan Kana'an ni ikut mati dalam kafir. Tak masuk Islam. Jadi Nabi Nuh alaihissalam ni dia rasa sedih. Zaman dia ni kalau kita lihat di antara zaman yang disebut orang pandai mensyirikkan Allah. Zaman dia, mula zaman dia. Dan Nuh alaihissalam juga pada zaman dia, kalau tuan-tuan baca sirah dia, pada zaman atau tamadun Mesopotamia, ada satu tamadun namanya Babylon. Tamadun Babylon. Pada zaman dia ada berlaku, ada satu daripada Namrus. Namrus zaman Nabi Ibrahim AS, Namrus zaman Nabi Nuh ni. Ibadatul Lail, ibadat waktu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.